Kita ni tuan-tuan sumber macam-macam minyak, apa yang tak ada di Malaysia? Minyak ada. Saya baru ni ada seorang beberapa pakcik tua dah bawa kereta. Kan, bawa kereta orang Arab. Sebelah tu pakcik, saya dah baca dulu depanlah. Dia sembang dengan Arab ni, dia cakap, "Oh betul. You are from where?" "Yaman. I'm driver only." Dia tanya, "You are from where?" "Malaysia." Oh, dia orang hebat lah. Dia pakcik tanya, "How about Malaysia?" "Malaysia is very good country." Saya duduk belakang. "Malaysia is very good country." "Oh, Malaysia good country. How about the oil?" "Oh, oil, oil. Compare with Thailand and Indonesia, oil in Malaysia is very cheap." Alam mati aku kubur menumbuk cuma. Compare dengan Thailand, dengan Singapura. Tuan-tuan, Thailand pengeluar minyak kah? Singapura pengeluar minyak kah? Singapura, Thailand, minyak apa pun tak ada. Tetapi Malaysia pengeluar minyak, minyak paling mahal di dunia. Tetapi harga Malaysia ni tuan-tuan, tak banding dengan pengeluar, kita paling mahal. Bukan saja paling mahal, kereta kita kena ada road tax. Kereta kita kena cukai 300%. Kereta kita tuan-tuan, ni tol kena lagi. Bukan saja tol, atas tol tu ada EAS lagi. La ilaha illallah. Tetapi minyak mahal di Thailand, tol ada tak? Tak ada, macam pernah pergi. Tak ada satu tol pun. Tuan-tuan, road tax pun tak ada, tuan-tuan. Tapi kita mengeluar, tu pun tak apa, tak. Nampak macam mana ni, bantu rakyat. Dia ambil tu, dia bantu kita. Dapat berapa? Setahun, 650. Setahun. Tuan-tuan bayanglah ni, ni 15% ni. Dia trik naik. Tuan-tuan naik pula, GST. GST ni government service tax. Dia duduk ulang. Weh, hampa tak faham kah? Ulang tu nak menunjuk bila dah lama ulang, dia akan diterima oleh rakyat. Tapi tuan-tuan kena ingat, GST ni bila kena, semua kita kena. Kan, minyak naik semua kena. Rotek naik semua kena. Minyak apa nama, elektrik naik semua kena. Sepatutnya tuan-tuan, adil, kami yang tak sokong ni tak payah naik. Tak payah naik, tapi kena semua kena. Cukai semua kena. Tapi main nak bagi beri? Sokong siapa? Tak sokong, tak sokong, sorry. Sedangkan cukai semua kebah. Itu adil kah? Adil ni tak kira. Sebab duit tu bukan duit mereka. Duit tu kita semua. Kita semua kena cukai. Cukai macam-macam. Kutai yang pakai tahu cukai ni. Ni baju ni cukai ni. Ni cincin aku pun cukai ni. Apa ingat apa seluar sependa pun cukai. Han gelap tak? Semua kena. Bila nak dapat, han pilih. Wahai JKK, P, ingat. Duit itu bukan duit han. Duit itu duit rakyat yang dibayar cukai pada setiap tahun untuk perbelanjawan akan Malaysia. Tiba-tiba dibentang belanjawan, duit ini tak sampai kepada orang yang tak sokong. Sedangkan orang yang tak sokong pun keluar cukai juga. Oi, faham ah, weh? Tu pun tak faham, tak faham aku tak tahu nak cerita. Ni, yang cakap ni bukan mangkuk ayun, weh. PhD psychology. Yang cakap ni bukan ustaz pondok. Apa ustaz pondok? Weh, PhD psychology je. Dr. Abdullah Khairi. Hamba ingat mangkuk ayun ke? Kita buat analisis satu-satu ni. Master dalam Counseling Islam, PhD Psikologi. Ijazah dua, Electrical Engineering. Yang kedua apa? Master apa nama, ijazah pendidikan Islam, Universiti Riau. Apa nama di Riau? Saya nak abad tuan-tuan, dengan pendidikan kita ni, kita kaji ni, menunjukkan tidak adilnya kepada rakyat. Tapi rakyat nak buat macam mana? Dia tak apa. Tapi kita nak buat macam mana? Bukan minda kat masjid lah. Nak lain tak boleh. Rakam baru ni TV9, 2 hari taram. Kita pun bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, rakamnya tak keluar-keluar. Nak cakap TV tak boleh. Alhamdulillah ada YouTube. Sebab tu pakcik yang ada Sungai Burung, wey, tukar-tukar ini Nokia 3310, abang tunggu tujuh kami tu tukar pakai ni pula, wey. Ni Samsung Note 3 abang semua boleh tengok WhatsApp ni barunya. Ini nak tu 3310 ada lampu ni. Abang dulu lihat. Hatu hat dulu kini selamanya tak tahu apa. Ni pakai ni, pakai ni kita. WhatsApp baru punya, pakai Facebook. Kita pakai WhatsApp, kan? Kita pakai apa? Instagram. Apa tahu tak? Hang tahu ah, pacik-pacik hang tak tahu apa. Hang jangan dia kira boleh tekan sudah. Tu pun hang turun tekan kan? Tak nampak. Allah, hang jenis tu mampu ya. Tak boleh nak buat apa tu, tak boleh buka minda dah. Kita nak cakap di TV tak boleh. Cara dia mesti ni ruang dia. Bagi tahu kat rakyat. Kalau tak bagi tahu macam mana nak buat? Tuan-tuan kata apa ustaz ni? Tuan-tuan tengok TV. Depa hentam kita. Tuan-tuan marah. Marah. Tuan-tuan ada dah ambil TV empuk. Hampa anggap aku macam TV ya. Buat tak tahu dah. Kita bagi tahu ni. Tengok, oh ustaz, tiba. Kita tak marah TV walaupun dia hentam kita. Kita tak suka. Tapi kita dengar juga. Macam tu tuan-tuan cuba balik pikir tengok.
Yang cakap bukan Mangkok Ayun. Tapi nak buka minda tuan-tuan. Kalau macam ni punya cara, kita sumber segalanya. Minyak ada. Kelapa sawit ada. Getah ada. Biji timah ada. Mah ada. Apa lagi? Ha, apa? Balak ada. Apa lagi? Aku pun tak nak sebut ni. Apa yang tak ada? Ha, minyak tu macam-macam. Minyak dop, minyak. Minyak macam-macam. Semua ada. Tapi negara Malaysia sepatutnya tuan, lebih kaya lagi. Hampa tak try lah pergi Jepun tengok. Pun apa pun tak ada. Negara keempat terkaya dunia. Korea dulu nombor 36 paling teruk. Sekarang Korea nombor 16 terkaya dunia. Apa ada di Korea? Tapi ya Allah tuan-tuan, di Korea Jepun saya pergi tuan-tuan 2 minggu. Depa naik eskalator. Kami ni naik-naik, biasalah orang Malaysia naik eskalator duduk tengah-tengah. Jangan bagi potong. Depa orang Jepun Korea bila naik semua duduk belah kiri. Siapa nak potong-potong? Tu dia akhlak Islam. Siapa nak potong-potong? Kita naik, jangan potong. Potong. Punya Mangkuk Ayun. Depa ni Islam pun tak ada. Naik eskalator, semua duduk tepi. Siapa nak potong-potong? Masuk dalam kereta api railway tu, semua senyap dua aja. Sama ada baca SMS ataupun baca buku. Kalau tuan-tuan masuk dalam kereta api di Korea ke Jepun, hak cakap banyak, Malaysia lah tu. Pum-pum, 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 pum-pum. Depa akhlak. Ni, adik saya bawa baby umur 2 bulan. Masuk-masuk kereta api, semua bangun. Come-come, sit here. Come-come, semua bangun, suruh duduk. Tu dia akhlak Islam. Masuk kereta api tu, dekat Malaysia. Bawa baby, semua tidur. Semua, oh, masuk dah. Punya dahsyatnya. Di Korea saya pergi, sampai-sampai dekat ni, apa nama, larangan terbang. Kita tolak nak check in, nak keluar pula daripada Korea. You bring so many bag, isn't it? Yes. Dia turun ni perempuan ni, angkat bag kita timbang. Saya kata, ya Allah, perempuan ni bukan Islam. Angkat bag kita timbang. Saya pergi check in Air Asia. Kita bawa punya banyak daripada Mekah. Perempuan Air Asia, minta maaf tu, beli banyak angkat niri. Kurang ajar. Beli banyak angkat niri. Tak ada akhlak Islam tuan-tuan. Tapi mereka bukan Islam. Sebab apa tuan-tuan? Sebab mereka ada disiplin ilmu yang hebat. Cara macam mana? Kita tak ada. Jadi cara macam mana ni? Kita habat dalam masjid. Tu pun orang tak tahu, tak buka minda lagi, tak tahu. Pergi 9 lah. Apa nak suruh aku derekah lagi? Allahu Akbar tuan-tuan. Tu pun tak faham lagi. Nabi ni bukakan akidah manusia ni. Tuan-tuan kena ingat, Islam ni terdiri dengan 5 rukun dia. Rukun Islam. Tidak? 5. Tolak satu, jadi berapa? Tolak satu, kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bukan matematik. Islam ada 5, syahadah. Asyah. Tetapi ada di kalangan kita, berapa laksana hukum Allah? Ini negara Malaysia. Dia berbilang kaum. Batal akidah dia. Tuan-tuan kena ingat. Batal akidah. 4 lagi kosong. Jaga tuan-tuan. Mulut jaga. Dia kena faham eh. Alah, apa? Potong-potong tangan. Mana habis? Potong tangan habislah. Nak kerja kelang. Batal akidah. Kosong akan Islamnya. Tuan-tuan kena ingat. Islam ada 5. Tolak 1. Kosong. Bukan 4. Makcik, bukan 4. Sebab tu kita kena mengaji. Bila faham ni baru kita, ya Allah aku tak berani nak cakap, ya Allah aku takut, ya Allah. Sebab ada iman. Wahai tuan-tuan yang dikasihi dari mati Allah, marilah kita renung. Kita ada mata, hebat mata. Tapi hebat mata kita bila menangis dengan dosa kita. Kenapa orang tak boleh menangis? Kerana iman di dada. Kenapa orang boleh mendengar TV berjam-jam tapi tak boleh dengar kuliah saya walaupun sejam suku aja? Kenapa tuan-tuan? Kerana iman. Ada orang dia boleh bercakap berjam-jam tapi pagi ni dia tak mampu berzikir kepada Allah walaupun 5 minit. Kenapa bang? Kerana iman bang. Ada orang tuan-tuan dia boleh pegang newspaper, dia boleh tengok, dia boleh baca satu-satu muka pertama sampai last. Tapi pagi ni dia tak mampu baca Quran walaupun 5 minit. Kenapa bang? Kerana iman bang. Ada orang boleh berdiri kan? Untuk apa? Untuk beli tiket perlawanan bola sepak berpeluh-peluh. Boleh pergi market berjalan tu, tengok ikan pari tak sedap, ambil alih pula, berpeluh-peluh. Tapi dia tak mampu berdiri untuk solat subuh walaupun 5 minit. Kenapa bang? Kerana iman. Ada orang tuan-tuan dia pegang RM50, besar RM50. Ketika mana? Dalam masjid lah. Betul tak? Tabung lalu lagi. Lalu-lalu ya, dia tak, Allah, silap. Tolak boleh. Ambil hak warna biru. Biru tu orang tak mau lah tuan-tuan. Tuan-tuan tak berjaya, tuan-tuan pergi kedai. Kedai minyak. Minyak RM1.
Boleh buh tak? Tak ada boleh buh. Sebab apa? 1 liter 2 ringgit sekupang. Tuan-tuan buh 1 ringgit, dia nak bubuh 700 mililiter. Mampu dia tak faham. Dia akan kata, ya, lu bubuh 3 ringgit dah. Mesti kena buh 3 ringgit, betul tak? Minyak motor tak boleh buh 1 ringgit, kena buh 3 ringgit. Minyak motor kena buh 3 ringgit, main masjid, buh hak biru 1 ringgit. Orang tak mau dah biru tu, tarik hak hijau tu, hak lima tu. Haa, hijau hak lima tu. Haa, ni Allah, ni kadang-kadang biru pun tak ada. Dia ambil hak, kurang. Kadang-kadang kurang-kurang pun dah, tabung lalu. Lalu dah, pejam kerah. Haa, lepas, lega. 50 ringgit besar oh dalam masjid, tapi 50 ringgit kecil nilainya ketika berada di pasaraya Tesco, Giant dan Billion. Kenapa bang? Kerana iman di dada. Wahai tuan-tuan yang dengar kuliah ini, cuba renung iman kita, cuba renung kefahaman kita dengan Islam ni. Kalau faham tuan-tuan, hebat kita.